जो मस्त बच्चा जला स्टेडियम स्टेडियम स्टेशन मध्ये का bila naik eskalator hati-hati ya. Kaki jangan terlampau rapat, bahaya. Tangan kena pegang eh. Walaupun korang rasa korang cukup stable, cukup gagah, jangan berlagak maju atas ke eskalator. Kalau dah sangkut, payah nak keluar. So kita dekat Plaza Rakyat LRT. Daripada sini kita dah naik bas. Basku KL. Dekat mana bas tu saya tu pun tak berapa tahu. Oh, dekat dinding pun ada jata. Dekat dinding ada jata. Jata tu Kelantan. Pahang pun ada sebab tanjak dah Pahang. Kita kena bergambar dekat Pahang lah. Wah, betul. Takkan nak bergambar dekat Terengganu. Faham. Ngam. So. Sini kot. Kita tak plan, kita bedal saja. Betul lah Plaza Rakyat. Sebab rasanya dekat Plaza Rakyat tu ada bas. So ada tangga, ada eskalator. Abang pilih eskalator. Hari ni Ahad. Sini kalau hari bekerja ramai. Tapi hari Ahad okey lah. Jam baru pukul 10 minit. Tanya apa-apa kat ruang komen, boleh tanya. Hari ni mat motor naik public transport. Nasib baik dah ada pas RM100 ni tau. So kita gunalah habis-habis. Pergi kerja naik public, berjalan pun naik public. Tak kena hujan. Tapi kalau hujan, payung dah ada dalam beg. Sentiasa bersedia. Nampak tak tu?
RM100. My 100, my 50. Okey, abang subscribe yang RM100. Saya dah dekat luar. Dekat mana entah eh. Nak cari bas. Dapat tak dapat, kita cari je lah. Okay. Laluan berjalan kaki ni dilarang merokok ah. Orang kalau merokok kena denda. Walaupun sini tak ada meja, dia dah kata dilarang merokok, so jangan argue. Nanti kena bayar denda, habis duit gaji. Mana bas? So member saya kata bas tu colour oren ataupun jingga. Betul ke tak, tak tahu lah. Tak tahu kalau kena game. Dekat mana pula? Dekat mana? Okay, bayangan bas dah mula nampak. Itu bas. Kita tunggu bas Kaloren Go KL. Katanya terus ke Coket. Dia lalu dekat macam-macam tempat lagi. Okay, sebelum tu saya nak minta pendapat korang lah. Nampak tak belakang saya tu penuh motor? Nampak tak? Semua motor parking tu. Kita daripada tadi kita keluar dekat LRT Plaza Rakyat, banyak motor parking. So pendapat anda, parking yang macam ni, agak-agak motor selamat tak selamat? Saya rasa selamat je. Tapi kalau RZ dengan Y Suku dengan double R, macam 50-50 pun ada. Pendapat korang, share dekat korang komen. Kod ada pengalaman. Saya nak cari bas. Okay, so sebenarnya saya tersilap lah. Saya bukan kena cari bas dulu. Saya kena naik LRT dulu. Alamak, gelap lah pula. So, saya cari LRT dulu lah. Katanya kena pergi ke Station Star. Entah apa dia, tak tahu. Kita cari yang ni. Ui, motor. Sayang gila. Kris 120 oh. Apa nak buat? Tengok je lah. So kita nak ke Titi Wangsa. So nampak dah perkataan Titi Wangsa SP3 platform 1. Nasib baik sedar tadi yang kita tersalah. Bukan tersalah jalan lah, terpesong sikit. Kita kena tunggu LRT lah. So, kita akan menghala ke Sentul Timur. Kalau tengok pada signboard tu, Sentul Timur lagi 1 minit LRT sampai. Kita akan turun di Titi Wangsa. Tengok sama ada kita naik LRT yang betul ataupun mungkin kita kena transit lagi. Tukar LRT ke macam mana ke. Tapi sebenarnya best. Kena cuba. Cuba.